Swadika, hari ini saya buat aiskrim bunga telang. Siapa-siapa yang ada pokok bunga telang kat depan rumah tu, ha, bolehlah cuba buat ya. Sangat mudah dan garanti jadi. Jom kita buat sama-sama. Bahan dia bunga telang, daun pandan, susu pekat dan ovalet. Mula-mula kita buat air bunga telang dulu. Masukkan daun pandan dan bunga telang ke dalam periuk. Ni saya buat banyak ni, sebenarnya guna sikit saja. Yang lebih tu saya buat air minuman lah. Masukkan air agak-agak tenggelam bunga telang dan daun pandan tu. Tekan-tekan sikit bagi tenggelam. Masak sehingga mendidih ya. Kacau sikit bagi dia tenggelam semua. Biarkan mendidih seketika, kemudian kita tutup api. Biarkan sekejap. Lepas tu tapiskan. Tu cara saya tahan penapis, tak bagi penapis jatuh. Tapis ke dalam periuk ya. Dah siap tapis, masukkan 2 cawan air bunga telang ke dalam periuk. Kalau nak buat banyak pun boleh, boleh suka guna bekas yang lebih besar lah. Kemudian masukkan 1 cawan susu pekat. Kalau nak buat banyak, nak buat 1 tin susu pekat tu kena masukkan 2 tin air bunga telang. Kemudian kacaukan sehingga susu larut. Apabila susu dah larut, buka api. Kemudian kacau lagi, kacau sehingga mendidih ya. Ha, jangan berhenti, takut bila dah mendidih dia akan melimpah. Okey, dah mula mendidih. Kita tunggu bagi dia betul-betul mendidih ya. Selepas tu kita tutup api dan biarkan sehingga sejuk. Bila dah sejuk, masukkan ke dalam bekas. Kemudian mixer sekejap, sekejap je, tak perlu lama. Dah siap, tutupkan, masukkan ke dalam freezer selama 4 jam atau lebih. Selepas 4 jam, kita keluarkan, masukkan ovalet. Masukkan setengah sudu besar ovalet ya. Kalau buat 1 tin susu tu, masukkan 1 sudu besar lah ovalet. Kemudian mixer sehingga kembang, sehingga penuh bekas ya. Kalau buat jual aiskrim memang sangat menguntungkan sebab kita guna bahan sikit je. Dia kembang dapat banyak. Siapa yang rajin boleh buat jual ya. Tengok pentau dah, memang menguntungkan. Kalau buat bisnes aiskrim memang sangat menguntungkan sebab dia kembang nampak banyak. Sebenarnya sikit saja. Sambil tu kita jawab soalan ya. Sis bunga putih. Kenapa kena mixer banyak kali? Kalau letak bahan sekali tak boleh ke? Sebenarnya kalau kita mixer sekali dengan bubur bahan siap-siap, lepas tu mixer, lepas tu bubur dalam freezer, sebenarnya dia kurang kembang. Kita akan dapat sedikit lah dan hasil dah agak lebih keras lah, kurang lembut. Okey, dah siap, dah kembang, dah penuh bekas dah. Tutupkan. Masukkan ke dalam freezer semalaman. Okey, selepas semalaman kita mai tengok aiskrim kita. Dah beku cantik. Bolehlah dihidangkan. Tengoklah aiskrim kita, hanya 1 cawan susu, cawan kopi saja dah dapat 1 bekas yang agak besar ni. Jadi siapa-siapa yang ada bunga telang tu, ha, bolehlah buat aiskrim. Buat aiskrim ni sangat menguntungkan. Kalau buat jual pun boleh. Dulu saya pernah buat jual ni. Dulu saya pernah buat aiskrim kelapa, aiskrim jagung, aiskrim bunga telang, aiskrim teh hijau, aiskrim milo, aiskrim teh ais. Saya pernah buat semua tu. Semua sedap-sedap. Okey, selamat mencuba. Jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih.